Assalamualaikum, nama saya Nidin hakim bin Asmi Nombor metrik saya di 20222 105 280 Saya akan memperkenalkan sedikit pengenalan mengenai tajuk kami Secara umumnya, dakwah bermaksud mengajak manusia sama ada secara individu atau berkumpulan kepada keimanan kepada Allah SWT dan meninggalkan segala larangannya dan Dalam bahasa Arab, kita sebut sebagai Amal Ma'ruf Nahi Munkar Tugas ini merupakan tanggungjawab kepada para Nabi dan Rasul untuk membimbing umat manusia ke jalan yang benar Assalamualaikum. Saya Muhammad Azri bin Makhtar, nombor metri D20222105261. Tajuk pembentangan saya pada hari ini adalah analisis metod dakwah kepada golongan al-malak. Sebelum itu, dakwah ialah suatu usaha menyeru ke jalan kebaikan berdasarkan ajaran Islam. Dakwah mesti disampaikan dengan penuh hikmah dan penuh kasih sayang. Golongan berpengaruh sangat penting dalam menyebarkan nilai Islam dalam masyarakat. Fokus berdakwah kepada mereka akan memudahkan penyampaian mesej kepada semua. Sebelum itu, mari kita selami dahulu maksud golongan Al-Ma'la' dari segi bahasa. Perkataan, perkataan Al-Ma'la' berasal daripada bahasa Arab yang bermaksud ketua pemimpin atau pembesar. Juga membawa maksud kumpulan atau jamaah. Ia juga merujuk kepada golongan yang berada di hadapan dalam sesuatu kaum. Ia juga boleh digambarkan sebagai golongan yang dimuliakan tetapi juga boleh dikaitkan dengan tamak, anggapan tinggi terhadap diri dan akhlak tertentu. Dalam kamus Arab Melayu, ia bererti golongan bangsawan atau orang ramai yang mempunyai kedudukan yang tinggi. Manakala golongan al-ma'la dari segi istilah ialah merujuk kepada golongan elit atau golongan atasan dalam sesuatu masyarakat. Mereka juga dianggap sebagai orang kenamaan, ketua kaum dan pemimpin masyarakat. Mereka juga dihormati kerana mempunyai pengaruh, kedudukan dan kebolehan memimpin. Dalam al-Quran, mereka disebut sebagai tokoh penting bagi sesuatu kaum yang sering menjadi penentang dakwah para rasul. Bolongan ini menjadi tempat rujukan atau pusat perhatian masyarakat namun tidak semestinya memiliki kuasa mutlak seperti raja. Hari ini saya akan membentangkan mengenai peranan dan sikap al-malak terhadap dakwah para rasul. Antara peranan al-malak dalam uh, terhadap dakwah para rasul yang pertama adalah al-malak bersifat penentangan. Mereka ini uh, menentang segala dakwah yang dibawa oleh para rasul. Dakwah para rasul, uh, mereka menyuruh kepada ajaran tauhid dan keadilan sosial. Uh, manakala mereka merupakan uh, mereka menganggap diri mereka adalah uh, berkedudukan tinggi dalam sistem hierarki masyarakat pada ketika itu. Selain itu, pada sudut ekonomi pula, Al-Malak mempertahankan kekayaan dan harta yang mereka miliki. Manakala dakwah para rasul menyeru kepada persamaan taraf hidup, jujur dalam perniagaan dan pengharaman riba. Yang ketiga, uh, mereka juga adalah uh, pembina persepsi negatif terhadap para rasul. Mereka menuduh para rasul sebagai pendusta orang gila, ahli sihir atau gilakan kuasa. Namun, terdapat sebilangan al-malak yang percaya akan dakwah para rasul. Misalnya, sebahagian pembesar Mesir yang memeluk rahsia Nabi Musa AS secara rahsia. Kita masuk pula kepada sikap al-malak terhadap dakwah para rasul. Yang pertama mereka bersikap uh, kesombongan iaitu mereka enggan menerima ajaran tauhid yang dibawa oleh para rasul uh, mereka juga menganggap diri mereka lebih berilmu dan alim berbanding dengan utusan yang dikirimkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua mereka juga bersikap uh, meremehkan dan memperlekehkan para rasul. Misalnya dalam kisah Nabi Nuh alaihi mereka uh, uh, pengikut Nabi Nuh serta Nabi Nuh diremehkan kerana mereka terdiri daripada golongan miskin dan lemah. Yang terakhir uh, walaupun uh, dalam keadaan sedemikian Namun ada beberapa golongan yang bersikap terbuka Misalnya seorang lelaki dalam kenangan pembesar Fir'aun Yang mempercayai ajaran yang dibawa oleh para Rasul Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Arham Rahim bin Daniel, nombor matrik D20222105271. Jadi sekarang saya akan membentangkan mengenai cabaran dakwah kepada golongan al-malak. Cabaran yang pertama ialah kesombongan dan keangkuhan golongan Al-Malak. Golongan Al-Malak ialah golongan elit dalam masyarakat seperti pembesar, bangsawan dan orang kaya. Mereka merasa diri mereka lebih mulia lalu bersikap sombong dan menolak dakwah para Nabi. Mereka memandang rendah golongan bawahan yang menjadi pengikut Nabi. Contohnya dalam kisah Nabi Nuh AS, mereka mengajak pengikut pengindah yang miskin dan hina. Seperti yang disebut dalam Surah Hud ayat 27. Ini menunjukkan bahawa sifat sombong boleh menjadi penghalang utama untuk menerima kebenaran. Jadi cabaran yang seterusnya ialah kepentingan kedudukan dan kuasa. Al-Malak sangat menjaga kepentingan mereka dalam politik dan ekonomi. Dakwah para Nabi dilihat sebagai ancaman kepada kuasa yang mereka pegang. Contoh jelas ialah kisah Nabi Musa AS yang ditentang oleh Fir'aun dan para pembesarnya. Mereka takut dakwah akan melemahkan pengaruh dan kedudukan mereka. Maka mereka menolak dakwah bukan kerana tidak faham tetapi kerana tidak mahu kehilangan kuasa dan keistimewaan. Cabaran yang seterusnya ialah pengaruh terhadap masyarakat umum. Golongan Al-Malak sangat berpengaruh ke atas rakyat biasa. Bila mereka menolak dakwah, masyarakat turut menolak kerana terikut-ikut. Mereka menggunakan pelbagai cara seperti propaganda, tuduhan palsu, ejekan serta ugutan supaya rakyat takut dan menjauhi ajaran Nabi. Ini menyukarkan lagi usaha dakwah. Cabaran yang terakhir ialah penolakan terhadap perubahan sosial dan agama. Dakwah Islam memberi perubahan besar iaitu menyeru kepada tauhid, keadilan sosial dan kesamarataan. Tapi perubahan ini tidak disenangi oleh Al-Malak kerana mereka sudah selesa dengan sistem lama yang menguntungkan mereka. Sebab itu, mereka bertindak menolak ajaran para Nabi, malah menindas mereka dan para pengikut. Sebagai kesimpulan, cabaran yang datang daripada golongan Al-Malak bukan hanya bersifat luaran, tetapi melibatkan struktur kuasa, psikologi sosial dan tekanan masyarakat. Pendakwah mesti bijak, sabar dan strategik dalam berdepan golongan sebegini. Sejarah para Nabi mengajar kita bahawa perjuangan menyampaikan kebenaran bukan mudah Tetapi pasti akan membuahkan hasil dengan izin Allah Itu sahaja daripada saya Sekarang saya akan menyerahkan kepada pembentang yang seterusnya Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Haris bin Mukhtar dan saya akan membentangkan tentang golongan al-Malak menurut perspektif al-Quran. Golongan secara umumnya, golongan al-Malak ini merujuk kepada pembesar, pemimpin, orang kaya dan juga mereka yang mempunyai pengaruh besar dalam masyarakat. Uh, mereka ini memainkan peranan penting dalam menentukan hala tuju masyarakat sama ada ke arah kebenaran ataupun sebaliknya. Uh, dalam al-Quran juga Allah ada membahagikan golongan al malak ini kepada dua dua golongan iaitu golongan yang terpuji dan golongan yang dibenci berkecil. keji. Uh, bagi golongan pertama iaitu golongan terpuji ialah mereka yang mana menerima dan menyokong dakwah para nabi dan rasul serta beriman kepada ajaran tauhid. Sebagai contoh, uh, sebagai contohnya Kisah Raja Mesir yang uh, menerima dan mengangkat Nabi Yunus Menjadi pembesar perbendaharaan negara Jadi ini menunjukkan bahawa uh, terdapat pembesar yang mempunyai sikap keterbukaan Walaupun sikap keterbukaan untuk menerima kebenaran Walaupun pada hakikatnya beliau telah mengetahui data belakang sebenar Nabi Yunus Manakala bagi golongan kedua pula ialah golongan yang dikeji Ialah mereka yang menolak dakwah dan juga mempunyai sifat angkuh dan sombong Uh, contoh jelas yang kita boleh ambil ialah kisah uh, Fir'aun dan para pembesarnya yang telah menuduh Nabi Musa sebagai ahli sihir kerana bimbang akan kuasa mereka terancam mereka bukan sahaja menolak kebenaran tapi mereka juga menindas golongan-golongan yang beriman kepada Allah dan pada akhirnya mereka ini diazam oleh Allah seperti yang dinyatakan dalam surah Yunus jadi kesimpulannya golongan al ini al ini memberi pengajaran bahawa kedudukan yang tinggi itu tidak menjamin kemuliaan di sisi Allah namun keimanan dan sikap merendah diri menerima uh, kebenaranlah yang menjadi ukuran yang sebenar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Azmi Hakim bin Jumat Sah Baiklah, saya akan meneruskan pembentangan daripada kawan saya sebentar tadi Saya ingin membentangkan tentang tajuk dakwah kepada Al-Malak pada masa kini Sebelum itu kita mesti kenal apa itu Al-Malak Al-Malak pada masa kini dikenali sebagai aa, ketua negara lah Raja ataupun pemimpin utama. Antara kepentingan untuk menyampaikan dakwah kepada golongan Al-Malak pada masa kini adalah Yang pertama Segala tanggungjawab mereka akan dipersoalkan di akhirat Tanggungjawab yang akan dibawa ke hari akhirat Dan segalanya akan dihisap kelak Yang kedua adalah Golongan pemimpin akan mendapat kedudukan pertama untuk berada di bawah naungan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan perkara ini ada sebut di dalam hadis bahawa terdapat tujuh golongan yang akan mendapat naungan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan salah satunya adalah golongan pemimpin ini. Yang kedua adalah supaya aa, mereka ini tidak terpedaya dengan harta dunia. Ialah bila pemimpin ni mereka akan diberikan gaji yang banyak, diberikan harta yang banyak, contohnya sebagai uh, raja dan sebagainya kan. Mereka ini diberi gaji dan sebagainya. Jadi jawatan paling tinggi itu akan dijadikan tempat bagi untuk mereka ini mengejar kekayaan. Terdapat satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari iaitu dan jika seorang anak Adam iaitu ia ini manusia itu diberikan satu lembah yang dipenuhi dengan emas, nescaya dia mahu memiliki dua lembah yang lain lagi dan tidak akan dapat menemukannya melainkan mulutnya dipenuhi dengan tanah yang ini ditimbus setelah mati. Namun Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menerima taubat siapa yang bertaubat kepadanya. Jadi di dalam Al-Quran telah menjelaskan tentang pendekatan metodologi dakwah kepada manusia Ini di dalam surah An-Nahl ayat yang ke-125. Terdapat metod dakwah pada golongan al-malak pada masa kini dan saya membawakan empat metod. Yang pertama adalah dengan mengadakan perbincangan atau dialog dengan golongan pemimpin tersebut. Dialog tersebut perlulah dialog yang tidak berusuk paksaan tetapi sekadar untuk membuka kesempatan Uh, kita sebagai rakyat biasa ni adalah untuk saling bertukar informasi pemahaman dan juga pandangan kepada mereka. Yang kedua adalah dengan menggunakan metod dakwah bil kemah. Ya ini dakwah kepada golongan pemimpin mestilah dilakukan dengan begitu rapi supaya mereka ni boleh menerima, menghayati dan juga mengamalkan ajaran-ajaran Islam dalam kehidupan seharian mereka yang ketiga adalah menggunakan metode media masa sebagai medium dalam berdakwah dakwah di media sosial ini akan lebih berkesan terhadap golongan ini iaitu, iaitu, iaitu golongan Al-Malak kerana mereka ini sukar untuk menghadirkan diri apabila adanya ceramah ataupun pengajian yang dijalankan inilah mungkin mereka ini terlalu sibuk dan sebagainya selain itu Melalui media sosial ini kita juga boleh memberikan nasihat ataupun teguran kepada golongan pemimpin contohnya golongan kerajaan dan sebagainya tentang apa yang mereka lakukan itu salah dan bertentangan dengan ajaran Islam. Yang keempat adalah dakwah dengan melalui hari kebesaran besar dalam Islam dan ini merupakan cara yang terbaik untuk menyampaikan Islam kepada golongan al-malak ini pemimpin. Sebagai contoh majlis sambutan Ma al hijrah, sambutan maulidur rasul dan sebagainya dan majlis macam ni mampu dan boleh untuk mendapat penyertaan yang tinggi daripada golongan al-malak ini pemimpin yang disebut hadir. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.